Geng, hampa tengok kes pendakwaan ke atas Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor, lepa buat kerja cukup laju. Tetapi bila mai kes Lim Guan Eng mengatakan bahawa gelombang hijau bila menang tawan Pulau Pinang, Tok Kong akan dimusnahkan. Kemana pi suara-suara pemimpin ini? Inilah pemimpin Melayu Islam yang bangsat, yang tak reti untuk mempertahankan perlembagaan dan Islam. Sebagaimana yang dikatakan oleh Menteri Pendidikan tempoh hari. Hampa kena ingat, sepanjang mereka memerintah hari ini, kita berharap supaya kebangkitan, perubahan terhadap negara ini berlaku. Tetapi rupanya tidak. Mereka cuba membunuh kerjaya politik Menteri Besar Kedah kerana mereka takut gelombang kemakitan anak muda dan kebangkitan rakyat di Kedah dan seluruh Malaysia untuk menjatuhkan kerajaan APRA, Pakatan Harapan. Mereka inilah pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan ini. Mereka lah penjilat kepada pembohong, pengampu kepada penyakau-penyakau di dalam negara kita ini. Rosak negara. Dan rakyat Kedah dan di negeri, lima negeri yang lain, pastikan 12 hari bulan ini kita tumbangkan kerajaan Pakatan Harapan Parisan Nasional UMNO. PN tetap best.